Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Anda bersama dengan saya Hizri Yassin dalam update PRU 13 edisi eksklusif. Pengerusi PKR Terengganu Azlan Ismail mengumumkan memberi laluan kepada kesemua calon PAS untuk bertanding di tiga Dewan Undangan Negeri iaitu Bukit Besi, Kota Putera dan Seberang Takir. Beliau juga turut memberitahu perkara itu telah dimaklumkan kepada calon PKR dan ia disambut baik oleh ketiga-tiga mereka iaitu Muhammad Syamsul Mat Amin, Bukit Besi, Muhammad Abdul Ghani Ibrahim, Kota Putera dan Ahmad Nazri Muhammad Yusof, Seberang Takir. PAS sebelum ini telah meletakkan calonnya iaitu Roslan Ismail, Bukit Besi, Adam Mat Said, Kota Putera dan Zakaria Dagang, Seberang Takir. Pada sidang media di Pejabat Agung PAS, Presiden PAS Datuk Seri Tuan Guru Abdul Hadi Awang turut memberitahu PAS akan menyerahkan kerusi Parlimen Labuan, Dun Sungai Aceh di Pulau Pinang dan Panti di Johor kepada PKR. Sekian dahulu daripada kami dan akan kami bawakan lagi lebih update edisi eksklusif. Teruskan kesetiaan anda bersama kami.